kecil lawannya besar <tongan> tinggi ada rendahnya kulit ada isinya begitu juga dalam pelajaran ilmu syariat ada hakikatnya zahir ada batinnya dalam pelajaran ilmu ini Allah jadikan sesuatu berpasang-pasangan setelah kita belajar zahir setelah kita belajar syariat ada batinnya ada hakikatnya kerana Allah itu jadi berpasang-pasangan ada putih ada hitam ada tinggi ada rendah ada syariat adalah hakikatnya tentang syariat sembahyang syariat solat kita dah belajar marilah pada hari ini sama-sama kita belajar mana dikatakan hakikatnya solat sebenar-benar bersolat itu makanya kita harus belajar Harus belajar hukum kolbi Hukum kolbi yang kedua iaitu ta'ruf Hendaklah kita tentukan Sebelum kita bersolat Tentukan yang mana sunat Yang mana wajib untuk dibawa berjumpa Allah SWT Untuk bawa kaki, bawa tangan ada orang yang kudung kaki, ada orang yang kudung tangan. Bagaimana nak berdiri? Ini kalau kaki tak ada. Tapi barang siapa yang bersolat dengan menggunakan hakikat bersolat, sungguh pun kudung kaki tetap kena berdiri. Sungguh pun lumpuh tetap kena berdiri. Sungguh pun kita kudung tangan tetap kita kena bertakbir. Persoalannya di sini berdirinya kita bukan dengan kakinya anggota tujuh. Bertakbirnya kita bukan dengan tangan, bukan dengan mulut, bukan dengan mata, bukan dengan telinga. Kerana tak ada telinga pun kita wajib bersolat, tak ada mata pun wajib bersolat, tak ada tangan kaki pun wajib bersolat. <tuh> Jadi bagaimanakah nak bersolat dengan hukum kolbi, kita ketahui umum bahawasanya anggota tujuh ini hanyalah perkara yang sunat. Ada pun tak apa, tak ada pun tak apa. Tetapi hendaklah kita mengetahui anggota yang wajib dibawa berjumpa Allah. Inilah yang ramai tidak diketahui oleh kita tambah-tambah lagi di zaman sekarang. Muslimi muslimat yang dirahmati Allah, ananda yang dikasihi. Sebelum kita meneruskan mentakrifkan tentang ta'ruf ini, mari kita bersoal jawab dengan diri sendiri terlebih dahulu. <tuh> Siapakah yang sebenar-benar bersolat? Solat Sebelum kita bersolat Kita telah mengetahui bahawasanya kita tidak berdaya upaya. Apabila kita tidak berdaya upaya, siapakah yang melangkah menuju ketika sejadah? Kalau kita tidak berdaya upaya, siapakah yang berdiri? Jadi sebelum kita mengetahui tentang ta'aruf, mari kita tanya dulu. Kita bersolat, kita baca Inna solati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi ta'ala Kita dah berjanji, kita dah mengaku pada diri kita Kita berjanji dengan Allah bahawasanya Segala ibadah kita, segala hidup mati kita ni hanya untuk Allah subhanahu wa ta'ala Baru kita menunaikan solat Setelah kita berjanji Amat ibadah kita ni untuk Allah Tanyalah kepada diri masing-masing tanyalah kepada diri masing-masing manakah bahagian kita untuk diberi kepada Allah di dalam solat itu mana bahagian kita untuk diserah kepada Allah kita semua mengaku bahawasanya amal ibadah kita ini kita hendak serah kepada Allah Subhanahu Wa Taala tetapi cuba tanya bahagian manakah dalam ibadah solat itu untuk kita serah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sedangkan kita beribadah untuk serahkan ibadah kita kepada Allah. Cuba tanya diri sendiri. Bahagian manakah ibadah kita itu yang hendak diserah kepada Allah? Kalau kita nak serah berdiri, berdirinya kita itu adalah kerana diberi oleh Allah untuk kita berdiri bukan kita yang berdaya upaya untuk berdiri berdiri itu Allah yang bagi rukuk sujud itu Allah yang bagi daripada awal sampailah kepada akhir semua Allah yang bagi mana bahagian kita dalam bersolat cuba tanya diri kita sendiri kita kata kita nak menyerahkan ibadah solat kepada Allah sayangnya mari kita tanya diri kita bahagian mana dalam solat itu untuk kita serah kepada Allah mana bahagian kita dalam solat untuk serah kepada Allah berdiri Allah yang bagi rukuk sujud Allah yang bagi mana bahagian kita kita kata ibadah kita ni tidak serah kepada Allah mana bahagian kita nah, inilah yang nak kita pelajari jangan kita mengaku kita yang berdiri kita tidak berkudrat untuk berdiri. Seluruh daripada awal hingga ke akhir bersolat itu, tidak ada satu pun bahagian kita. Tidak ada satu pun hak kita. Semuanya dalam solat itu adalah miliknya Allah. Berdiri miliknya Allah. Bertakbir miliknya Allah. Kita tak boleh bertakbir, kita tak boleh berdiri jika tidak dengan izin Allah tidak dengan kudrat dan irada Allah. Kaki yang kita pinjam untuk berdiri itu pemilih milik Allah. Mana bahagian kita dalam solat? Kaki milik Allah, tangan milik Allah, rukuk milik Allah, sujud milik Allah. Mana bahagian kita? Baca kalimah pun dengan kalam Allah, kata-kata Allah. Kita ni bersifat bisu, bersifat mati, bersifat pekak. Bersifat tidak ada, bersifat tidak wujud. Habis Apabila kita bersifat lemah Bersifat tidak ada Siapa yang bersolat Inilah Inilah yang dikatakan Hendaklah kita bersolat dengan hukum kolbi Dengan hukum kolbi Iaitu dengan hukum kolbu Barang siapa tidak mengenal kolbi Barang siapa tidak mengenal kolbu Tidaklah dia bersolat dengan hukum kolbi Yang berdiri itu bukan kaki yang berdiri itu kolbi Yang bertakbir itu bukan tangan Yang bertakbir itu kolbi Yang berlafazkan kalimah itu bukan mulut Yang berkalimah itu kolbi Itu makanya Barang siapa nak bersolat Hendaklah terlebih dahulu Mengenal hukum kolbi Mengenal hukum kolbi Hukum kolbi itu ada tujuh perkara saya ulang lagi sekali supaya tuan-tuan mendapat faham. Barang siapa nak bersolat selain daripada rukun 13. Selain daripada rukun 13, hendaklah dia hadirkan hukumnya. Hukum solat itu ada tiga. Selain selain menghadirkan rukun 13, kita juga dikehendaki menghadirkan hukumnya solat iaitu fi'li kauli dan kolbi fi'li kauli telah kita bincang serba ringkas mari kita tumpukan perhatian kepada hukum kolbi hukum kolbin hukum kolbu bersolat dengan kolbi bersolat dengan kolbu tapi sayangnya kita tidak mengenal kolbi kita tidak mengenal kakinya kolbi. Kita tidak mengenal tangannya kolbi. Kita tidak mengenal mulutnya kolbi. Bagaimana untuk mendirikan solat dengan hukum kolbi? Itulah makanya dalam bersolat kita bertanya kepada diri kita. Ibadah solat ini kita nak serahkan ibadah solat kepada Allah. Tetapi sayangnya mana bahagian kita? Mana bahagian kita untuk diserahkan kepada Allah Berdiri Allah yang punya Rukuk sujud Allah yang punya Tangan kaki pun Allah yang punya Seluruh anggota kita ni Orat, darah, daging Semua Allah yang punya Habis manakah bahagian kita? Kita kata kita mengerjakan solat Kita kata kita melakukan solat Jadi kalau kita mengaku kita bersolat ia dalam dalam solat cuba tonton fikir inilah solat orang zaman sekarang ini solat yang tidak khusyuk solat yang tidak sempurna ingat wala syari'atin ala haqiqatun batilatun wala syari'atin ala haqiqatun batilatun Barang siapa hanya mengerjakan syariat Dengan tidak ada ibadahnya hakikat Maka batilatun batalah ibadah kita Tanyalah diri masing-masing Adakah kita sekarang ni bersolat Bersolat syariat sahaja Ataupun bersolat syariat dan hakikat Kalau kita buat syariat sahaja Dengan tidak ada hakikat Maka batal solat kita batilatun kita kena mengerjakan solat syariat dan hakikat tidak boleh berpisah jangan buat syariat saja meninggalkan hakikat jangan buat hakikat saja meninggalkan syariat itu makanya wala syariatin ala hakikatun batilatun barang siapa mengerjakan syariat tidak hakikat, tidak ada hakikat itu batal wala haqiqatun ala syariatin atilatun kalau kita mengerjakan hakikat sahaja tak ada syariat pun hampa atilatun hampa sia-sia jadi kita barang siapa nak mengerjakan solat sebenar-benar solat hendaklah buat kedua-duanya sekali syariat dan hakikat syariat itu letaknya pada rukunnya 13 Hakikatnya solat itu terletaknya pada hukumnya solat iaitu fi'li qauli terutamanya qalbi. Jadi barang siapa ingin bersemayam dengan qalbi hendaklah terlebih dulu mengenal apa itu qalbi.